Kata muallif hafizahullah ta'ala, dan tersebut di dalam kitab Khabiyatul Qaum Syarh Salah Al-Unmuzaniyah fil Ma'arif Al-Ilahiyah wal Ahmadiyah. As-salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam taqumu maqama syekh tarbiyati fil usul. Jadi sambung bagi pengajian dan juga perbicaraan perbahasan kita mengenai salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mendapati syekh tarbiyah atau syekh irsyad mursyid. Sekiranya dan seandainya kalau kita tidak mendapati ataupun kita tidak memperolehi yang berjumpa yang juga bertemu dengan seorang syekh mursyid, maka salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu berdiri mendapati pada tempat syekh tersebut, yakni pada pihak dapat hidayah dan juga pada pihak dan membersihkan hati, menerangkan hati dan juga pihak sampainya seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Jadi cuba kita semua lagi. Ini kerana apa? Kerana salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada banyak kelebihan dia, ada banyak keistimewaan. Baik. Katanya dan tersebut di dalam kitab Khabiyatul Qaum Syarh Salah Al-Unmuzaniyah fil Ma'arif Al-Ilahiyah wal Ahmadiyah. Disebut as-salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam taqumu maqama syekh tarbiyati fil usul. Apa artinya? Artinya bermula salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu mendapati dia pada tempat syekh tarbiyah, yakni pada sampai. Pada sampai, menepati itu pada sampai. Baik. Jadi itu satu bentuk yakni wajah syabah. Maknanya menepati pada sampai. Kemudian kita tambah lagi dua. Dan juga menepati pada hidayah. Dan juga menepati pada membersihkan batin. Ada disebutkan di dalam kitab yang lain seperti mana kitab As-Safinatul Qadiriyah bagi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata taqumu maqama syekh tarbiyati ay fil hidayati wa tasfiyatil batin. Ini pada dasar hidayah artinya dapat petunjuk dan juga pada membersihkan batin hati. Jadi kita jadi tiga akan bentuk pada sabah itu. Jadi dia bagi syekh mursyid ataupun kita kata guru mursyid itu dia apa? Dia ini seolah-olah menjadi dalil, artinya menjadi penunjuk, orang yang menunjuk kita. Jadi seolah-olah dia itu menjadi menunjuk kita supaya kita sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan syekh mursyid itu juga
juga tentang seorang-orang seperti Fallah Al-Zarra', artinya seperti mana seorang petani, seperti mana seorang pekebun. Di mana dia seorang petani ataupun pekebun ini ialah membersihkan tanam-tanaman. Sekiranya tanah ada rumput-rumput ataupun lalang-lalang yang tumbuh di sekitar pokok dan juga pohon kayu itu, dan juga ada ketul-ketul batu, maka dia dah berusaha membuat, mencabut dan juga mencicirkan semua perkara tersebut. Maka demikianlah Malaysia Mursyid penjaranya ialah nak mencicirkan daripada hati murid itu ataupun salin itu daripada segala sifat-sifat yang dikenal. Supaya apa? Supaya hati murid itu dipenuhi dengan cahaya. Bila mana hati murid itu sudah dipenuhi dengan cahaya, ketika itu tuan-tuan akan terbukanya rahsia-rahsia dan juga makrifat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ya. Ini yang kita katakan. Karena begitu kita tidak dapat memperoleh ataupun kita tidak dapat berjumpa dengan Syekh Mursyid, maka kita nak cari tempat ganti bagi menggantikan Syekh Mursyid itu tuan-tuan, iaitu dengan memperbanyakkan bersolawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana memperbanyakkan bersolawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu menempati pada tempat Syekh Al-Tarbiyah. Pada apa? Pada 3 perkara tadi. Itu pertamanya pada dapat hidayah. Yang kedua fil hidayah satu. Yang kedua yaitu pada tasfiyatil batin, yaitu pada bersihnya batin hati kita. Dan yang ketiga yaitu fil wusul, ini pada sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi apa makna sampai? Dari dikatakan kerana ini, kerana apa? Kerana bersolawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam itu tentuan ada kesan yang amat mendalam dan juga bermanfaat dengan dia pada menerangkan hati dan juga pada meninggikan himmah. Jadi dapat ulul himmah ataupun dapat himmah aliyah. Bagi cita-cita yang tinggi, yaitu cita-cita kita yang bersangkut dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala semata-mata. Baik. Jadi di dalam kitab ini ataupun dalam risalah ini, tuan kita dapat berjumpa satu perkataan dipanggil al-wusul. Yang kita terima dengan makna sampai. Apa makna sampai di sini? Apa makna sampai di sini? Jadi sampai ini dia terbagi kepada 2 bahagi. Yang pertama dia panggil wusul hissi. Wusul hissi. Yang kedua dia panggil wusul ma'nawi. 2 bahagi. Wusul hissi artinya apa? Artinya sampai serta kita boleh sentuh benda itu panggil wusul hissi. Contohnya seperti mana sampai tangan kita pada gelas. Itu sampai tak? Sampai tangan kita kepada gelas, contohnya. Ini dipanggil wusul juga, wasalah. Ya sulu wusul sampai juga. Itu dipanggil wusul hissi, yang boleh sentuh
yang boleh kita tengok, kita boleh nampak. Dan kata usul hissi ini dengan makna tiap-tiap perkara yang didapat akan dia dengan salah satu daripada anda. Dipanggil ma yudraku bi'ihda al-hawasil khamsi al-zahirah. Itu takrifnya, yaitu sesuatu yang boleh didapat dengan salah satu daripada indera yang 5. Hasatul basar, indera pelihat, wa hasatul sam'i, indera pendengar, wa hasatul syummi, indera pencium, wa hasatul lamsi, indera penyentuh. Begitu juga wa hasatul zawqi, indera perasa. Jadi salah satu daripada 5 indera itu. Ini namanya hissi. Maka ini bukan murad. Kerana apa? Kerana biasanya sampai sesuatu kepada sesuatu itu dipanggil inayah daripada sampai diri kepada diri. Mana sampai diri kepada diri. Contohnya seperti mana sampai tangan kepada gelas. Jadi tangan ini diri, gelas itu juga diri. Kalau itu seorang itu boleh sampai kepada Allah, Allah bukan diri. Bahasa kita kata sampai dengan makna hissi laisa bimurad. Itu bukan murad, bukan tidak di sini. Habis. Kalau begitu kita tengok pula hissi dipanggil wusul ma'nawi. Wusul dengan makna yang kedua, yaitu dipanggil wusul ma'nawi. Wusul ma'nawi bukannya wusul ma'nawi. Maka wusul ma'nawi ini dipanggil ma la yudraku bi'ihda al-hawas al-khamsi al-zahirah. Itu definisi, yaitu perkara yang tidak dapat, perkara yang tidak didapatkan dia dengan salah satu daripada indera yang 5 yang kita sebutkan tadi. Tak dapat. Contohnya seperti mana kita sebut sampai, kita kata sampai ilmu ataupun sampai satu perkara pada satu perkara, tak boleh tahu. Sampai ilmu kepada maklumat tak boleh itu. Baik. Maka sampai inilah yang kita kata di sini. Sampai kepada Allah dengan makna sampai pengetahuan. Sampai ilmu, pengetahuan ataupun pengenalan seseorang itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu makna wusul di sini. Wusul di sini ini seperti mana kata Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu ta'ala anhu dalam hikamnya. Apa kata Syekh dalam hikam? Dia kata wusuluka ila Allahi wusuluka ila ilmi bihi. Dia kata wusuluka ila Allahi wusuluka ila ilmi bihi. Maknanya bahwa sampainya engkau itu kepada Allah ialah sampainya engkau kepada mengetahui dengannya dengan Allah. Ini wusul ilmi, tahu. Ini mana sampai kepada Tuhan. Dengan makna kita dapat ma'arif dan juga asrar. Artinya kita akan dapat segala ma'rifat dan juga segala rahasia-rahasia ketuhanan. Itu mana sampai di sini. Baik. Jadi setelah daripada kita paham sampai di sini dengan makna wusul ma'nawi. Wusul ma'nawi dengan makna wusul ilmi. Wusul yang ilmu. Maka ingat wusul itu pula ulama membahagikan kepada
dua bahagi. Artinya usul ma'nawi ini terbahagi kepada dua bahagi. Pertama dia panggil usul bidayah. Yang kedua usul nihayah. Sebab kita baru ni dia ada bidayah, dia ada nihayah. Antara permulaan ada kesudahan. Macam itu juga dalam perjalanan kita menuju kepada Allah ada bidayah betul. Ada permulaan perjalanan menuju kepada Allah. Ada nihayah betul. Ada juga kesudahan menuju kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada pengesudnya kita. Ini diisyaratkan dalam peristiwa Isra wal Mi'raj bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tengok Isra Nabi kita ada bidayah, ada permulaan dan juga kesudahan Nabi kita Mi'raj. Mi'raj dengan Nabi kita kesudahannya dapat bertemu dan juga berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini dari segi sudut sufiah. Dari segi sudut sufiah. Baik. Cuba kita lihat dan cuba kita tengok dalam perkara ini. Jadi apa makna usul bidayah? Usul bidayah ini secara mudahnya boleh juga kita sebut sebagai orang yang mengikut maqam ataupun mengikut maqam tanazul, mengikut maqam taraqi. Mengikut maqam taraqi. Maknanya dia naik daripada satu tahap kepada satu tahap, kepada satu tahap, kepada satu tahap. Itu bidayah bermula daripada awal. Orang yang menjadi punya orang taraqi. Kalau dalam bab masalah musyahadah tauhid yang empat, iaitu tauhidul af'al, asma, sifat zat, maka dia bermula daripada af'al dulu. Selepas daripada dia sempurna dalam af'al, maka baru dia akan naik kepada asma. Selepas daripada dia sempurna asma, baru dia naik kepada sifat. Kemudian seterusnya naik kepada zat. Ini bidayah. Yang akhirnya dia akan dapat nihayah. Nihayah. Dia sampai apa? Sampai naik kepada zat tu, sampai nihayah. Usul nihayah. Habis. Baik. Jadi kesemua itu tuan perjalanan itu sebagai perjalanan maknawi. Bukan pokok perjalanan hissi. Dengan tuan daripada rumah tuan datang ke Darul Hidayah, sampai di sana dia bagi sampai hissi. Daripada rumah kita sampai ke Darul Hidayah, kemudian lagi pula daripada Darul Hidayah kita pulang sampai ke rumah kita, itu sampai juga kemudian sampai hissi. Ini bukan murah. Ini bukan murah di sini. Baik, jadi teman-teman, kalau seseorang itu sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, seperti mana yang Tuhan kita sebutkan dalam Al-Quran, wa anna ila rabbikal muntaha, wa anna ila rabbikal muntaha, dan sesungguhnya kepada Tuhanmu itulah muntaha, kesudahan, pengesudnya, pemuncaknya, matlamatnya, ialah kepada Allah. Jadi kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu tentuan Allah. Dia ada macam-macam. Dan kita juga perlu kepada orang yang boleh menyampaikan kita kepada Allah. Maka orang yang boleh menyampaikan juga boleh menunjuk jalan kita sampai kepada Allah itu sama, iaitu mursyid. Tiba-tiba kata mursyid, maka dia ganti mursyid itu ialah memperbanyakkan bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inilah maksudnya. Yang
yang kita sebut as-salatu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam taqumu maqama syekh at-tarbiyyati fil usul. Jelas. Habis. Kemudian coba kita tengok lagi. Kerana kata musannif kita rahimahullah ta'ala hafizahullah ta'ala katanya, dan berkata Abul Marahim bin Syekh Al-Aidarus rahimahullah ta'ala katanya, qala sayyidi al-ustazu Ahmad bin Musa al-Musharra' تشديد الراء المشرع رحمه الله تعالى. Dia kata man la syayikha lahu. Kita baca pelan-pelan supaya boleh buku baris letak barisan. Man la syayikha lahu yurabbihi wa yurabbihu ويوصله إلى الله تعالى, ataupun boleh juga kita baca ويوصله إلى الله تعالى فليلزم الصلاة. Kalau kita baca dengan wasal فليلزم الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فهي تربيه بأحسن الآداب النبوية وتهذبه بأشرف الأخلاق المحمدية وترقيه إلى أعلى ذروة الكمال وتوصله إلى المحل الأسنى من حضرة الكبير المتعالي وتنعمه برؤية الله وقربة مع النبي صلى الله